بسم الله الرحمن الرحيم jangan lupa subscribe ya الله وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه الى يوم الدين اما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين تبركته امام العلامه الشيخ عبد القادر الجيلاني Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Wahai gulam, jadikan dirimu penasihatnya Dan jangan selalu datang kepadaku atau kepada selainku Aku cuma berikan nasihat buat zahirmu Maka hendaklah engkau pula berikan nasihat buat batinmu Nasihatkan dirimu supaya selalu mengingati mati Dan putuskan semua perhubungan dan sebab musabab dengan manusia Bergantung hanya dengan Tuhan yang punya segala-galanya Tuhan Maha Pencipta Maha Agung dan Maha Mengetahui Bergantung dengan tali rahmatnya Dan tali belah kasihannya Jangan sibukkan dirimu dengan selain Allah Ta'ala Kerana hal-hal itu akan menabirimu Menghijabimu daripadanya Jika aku berjaya menunjuki seseorang sahaja di antara kamu pun Aku sudah gembira Tetapi jika aku nasihatkannya lalu dia menolak Maka aku sangat sedih sekali Orang yang benar-benar beriman akan mendekatkan dirinya kepadaku tetapi orang munafik akan lari menjauhkan diri daripadaku wahai kumpulan orang-orang munafik aku mengikuti Allah dalam kemurkaannya ke atas kamu dan dia Allah telah menjadikan sebagai api yang dibakar buat kamu jika kamu bertaubat dan menerima nasihatku ini Dan sabar terhadap kekasaran kata-kataku itu Maka apiku akan menjadi dingin dan selamat buat kamu sekalian Celaka kamu, kamu tidak malukah Ketaatanmu sahaja yang kelihatan Tetapi kemaksiatanmu tersimpan di batinmu Ingatlah bahawa kamu sedikit masa lagi akan diperhitungkan Di tangan maut dan sakit Kemudian kamu akan dipenjarakan di penjara api neraka Allah Ta'ala Dan kamu pula yang melalaikan amalan kamu Apakah kamu juga tidak malu? Kamu telah merelakan pelakuan yang salah di siang dan malam kamu Lalu kamu mengharapkan segala yang ada di situ Tuhan di sisi Allah Ta'ala dari berbagai kebaikan lontarkan semua amalan-amalan yang sudah dibiasakan oleh jiwa kamu mulanya memang agak sukar tetapi ingatlah sesudah itu kamu akan bersih dari segala karat dan kotoran jika kamu mahu bertaubat, mestilah ada awal dan akhirnya Wahai hamba-hamba yang melarikan diri dari berkhidmat kepada tuannya Wahai orang yang ego Yang egos Yang egois dengan pendapat dan pandangannya sendiri Yang tidak hiraukan apa yang dikatakan oleh Para orang yang bersih suci dari para ambiak Mursalin dan salihin Wahai orang yang sangat mempercayakan manusia Tanpa pandang kepada Tuhan Tidakkah kamu pernah mendengar bahawa Nabi SAW bersabda Mal'unun man kanat thikatuhu bimakhlukin mislih Telah anak Siapa yang kepercayaannya dengan makhluk yang sama dengannya Selimi dan selimat Selamat penonton yang dirahmati Allah sekalian Masih lagi kita menghalusi dan Mentadaburi nasihat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bila beliau mengatakan ambillah kesempatan untuk muhasabah diri. Ambillah kesempatan untuk memberi nasihat kepada diri sendiri. Ambillah kesempatan untuk melakukan islah, pembaikan pada diri sendiri. Kerana tidak selalunya kamu boleh bertemu denganku dan tidak sepatutnya begitu kerana aku kata Syekh Abdul Qadir nasihat setelah zahir hakikat penerimaannya daripada kamu sebagaimana Allah Taala sebut dalam Quran Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusih Allah tak akan ubah manusia melainkan dia ubah sendiri Maknanya apa yang disampaikan yang kita dengar itu yang zahir yang kita dengar Hakikatnya kita yang akan menilai Menerima Dan menggunakannya untuk memperbaiki diri Maksudnya kita lah yang kena islah diri kita Baiki diri kita Allah Ta'ala sebut dalam Quran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan dan nasihat dan wasiat Para ulama' memanjangkannya Dan menjelaskan dan menerangkannya Kesemuanya itu cuma nasihat Zuhir Nasihat batin ada pada diri kita. Maknanya perubahan itu daripada diri kita. Kita baca banyak mana pun ayat Quran, kita dengar banyak mana pun hadis, kita melazimi ramai mana pun para alim ulama, tetapi kita yang tidak mahu berubah. Dan tidak mahu mengambil segala nasihat tadi dengan secara batin, yakni secara dalaman diri kita sendiri, maka kita tak akan dapat apa-apa manfaat. Kemudian kata Syekh Abdul bila, bila, bila beliau menyebut Bagaimana cara nak nasihat diri sendiri Nak motivasi diri sendiri Dan islah diri sendiri Pertama ingat mati Kerana ingat mati menjadikan Antara kita dengan Allah Maka seluruh makhluk akan raib Termasuklah guru-guru kita Sewaktu kita ingat je mati Ia antara kita dengan Allah Maka ia motivasi diri kita Siapa pun atau siapa pun yang ingat mati Maka akan zuhir kebaikan dia Sehingga mati itu ialah khazanah kebaikan Maksudnya Seorang bila ingat mati Segala khazanah kebaikan keluar daripada diri dia Dia nak jadi baik Dia nak jadi soleh Dia nak jadi pemurah Dia nak jadi suami yang baik Isteri yang baik Anak yang baik Khazanah kebaikan Tapi kalau seorang tak ingat mati dia tutup segala khazanah kebaikan Maka dia hidup macam dia biasa hidup Makan, minum, tidur, baring Jumpa orang tu, gaduh orang tu, gaduh orang ni Sebagaimana biasa dia hidup Dia cemburu sana, cemburu sini Dengki sana, dengki sini Sakit hati sana, sakit hati sini Macam biasa orang hidup Yang disebut sebagai kebiasaan manusia Tapi bila dia ingat mati Terbuka khazanah kebaikan Ketika itu dia tak peduli orang Dia tak peduli persaingan dia dengan orang dia tak peduli orang dapat apa daripada hal nikmat dunia dia tak peduli apa pun pangkat orang dia cuma peduli diri dia dengan Allah kan itu islah diri yang paling kuat bukan ini yang menjadikan kita paling bijak sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti orang yang bijaksana yang sentiasa muhasabah dirinya dan bersedia, bersiap-siaga dengan amalan untuk hari kematiannya Dia jadi cerdik Dia jadi cerdik pada tok Guru dia Dia jadi cerdik pada siapa pun yang berada sekeliling dia Siapa yang ingat mati Maka ini muhasabah paling kuat Kemudian Syed menyebut Antara muhasabah yang lain ialah Ataupun bagaimana nak motivasi diri sendiri Ialah memutuskan hubungan dan sebab musabak dengan manusia Asal hubungan kita Dengan Allah Bukan dengan manusia Bila kita melihat daripada awal kejadian kita Kita berhubung dengan siapa dulu Sebelum kita kenal orang-orang ni Bahkan sebelum kita masuk dalam janin Dalam perut mak kita Kita dengan siapa di alam roh Kalau bukan dengan Allah Dan yang menciptakan kita Dan memberi segala nikmat kejadian pada kita Maka kita pun dimasukkan dalam perut ibu kita Dengan perintah Allah Ditiupkan roh Selepas 120 hari atau 4 bulan Maka si budak yang bergerak dalam perut ini Dia tak mengenali ibunya Ibunya cuma mengandungkan dia Bahkan dia juga belum ada nama Di sisi manusia Dia sudah ada nama di sisi Allah Iaitu hamba Allah di sini manusia dia belum ada nama Si ibu waktu mengandungkan dia belum beri nama Kalaupun dia berfikir dan merancang nak beri nama Dia masih belum memanggil nama itu Ni Kalau orang tanya ni dalam perut nama apa Ada simpan nama Jelas saya letak nama Mariam ke Aisyah ke Kalau perempuan kalau kita rasa Laki tak Muhammad ke Ahmad Misalnya Tapi kita takkan panggil lagi Kalaupun kita panggil Dia tak jadi kebiasaan kita sebab dia belum keluar artinya belum ada hubungan dengan manusia dan sewaktu kita keluar daripada perut ibu kita yang pertama kita letakkan nama nama sebagai satu cara berhubung dengan manusia tapi kita masih belum kenal manusia mata kita belum dapat melihat teringat kita belum faham apa yang dikatakan oleh manusia dan kita pun belum pandai bercakap Maksud satu tempoh setahun Dua tahun mungkin Ada orang sampai lima tahun tak bercakap Dia tak bercakap dengan manusia Dia diam Kerana asal hubungan kita Tidak ada hubungan dengan manusia Hubungan kita dengan Allah Sebab itu bila Aisyah radhiyallahu ta'ala anha surat kepada Muawiyah bin Abi Sufyan. Ketika Muawiyah menjadi pemerintah selepas selesai perjanjian perdamaian atau disebut amul jamaah tahun perpaduan. Maka Sena Sena Hasan radhiyallahu taala anhu menyerahkan urusan pemerintahan kepada Muawiyah. Dan Muawiyah menjadikan bandar Damsyik sebagai ibu kota kerajaan Umayyah. Lalu Aisyah pun tulis surat sebagai satu nasihat kepada pemimpin. Dan surat tersebut beliau menyebut satu ungkapan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau tulis beliau kata malinta masa ridha Allah bisakatin nas kafahu Allah mu'natan nas wa man iltamasa ridha an nas bisakati Allah bisakati Allah wakalahu Allah ila nas maksudnya siapa yang mencari redha Allah walaupun manusia marah Allah yang akan pelihara dia kafahu Allah mu'natan nas Segala keperluannya dengan manusia Allah cukupkan Tetapi siapa yang mencari reda manusia dengan marahnya Tuhan Maka Allah akan biarkan dia dengan manusia Maksudnya Allah tak pandang dia, Allah tak rahmat dia Dan jadilah dia orang yang Sebagaimana kebiasaan manusia bermuamalah manusia Hari nak benci dia bencilah, hari tak nak tolong tak nak tolong lah Hari dia nak maki dia makilah tetapi bila Kita bergaul manusia Manusia tu macam mana Lihat hari dia marah Dia lupa kebaikan kita Lihat hari di mana dia rasa nak maki kita Maka dia pun seperti tak pernah Mengenali kebaikan kita Kalau kita lihat Mu'amalah kita manusia Lihatlah bila mana dia lupakan kita Maka dia tak akan ingat lagi kita Jangan kata orang lain, anak kita lah Anak kita dah habis cuti Dia balik tempat dia Ingat kita lagi Dah tak ingat dah Seminggu sekali dia telefon Dua minit, tiga minit Itu manusia Itu yang sayang kat kita Anak-anak Ada ditanya khabar lagi Lepas raya ni Dah kurang dah Kau tanya pun sikit-sikit lah Petang telefon dan sebagainya Itu manusia Itu belum lagi cerita kita mati Bila kita mati Apa yang dibuat pada kita Anak-anak kita Sibuk Sibuk dengan urusan dia Bukan kita tak ada anak buat khemah duduk kubur Tepi kubur mak ke kubur ayah Tak ada Itu manusia Bila mana kita berhubung dengan manusia Kita akan rasa kepahitan hubungan dengannya Wahimah kepahitan kerana rindu Kerana benci Kerana kecil hati Kerana kecil Semua benda tu ada Itu manusia Itu yang disebut oleh Nabi SAW Wa kalahullahu ilan nas. Allah biarkan dia dengan permainan manusia kalau tuan dah hidup lama Kita bermain dengan manusia Yang kawan kita yang tak dikali dulu Ingat lagi tak? Dah tak ingat dah usah. Sekolah rendah Tak ingat Yang sama-sama kita sekolah menengah Ada sebahagian masih Contact Ada sebahagian tak ada Yang kawan kita universiti dulu Oh Ustaz dah Pergi belaka dah Ustaz Mati belaka dah Yang kawan kita jirang dulu Macam mana? Bila kita lihat Manusia yang berada sekeliling kita Satu persatu hilang dalam Ingatan dia pada kita Atau peringatan kita pada dia tak ingat dah Kalau ingat pun Tak berpeluang nak kawan kita macam dulu Sebab dulu sama-sama bujang Boleh kawan lama Sekarang dia kahwin kita pun dah kahwin Dia ada anak Kita ada anak Ulas sekali-sekali Sikit-sikit Dulu dia sihat Kita sihat Bolehlah ngeteh Hari ni kita sakit Dan dia juga sakit Masing-masing tempat masing-masing Itu manusia Dia punya kitaran putarannya Yang berakhir dengan Kehilangannya Tidak Allah Orang yang membina hubungan dengan Allah Dia tak pernah hilang Allah Sakit dia, sihat dia, susah dia Senang dia, sibuk dia, susahnya Wahuwa ma'akum aina <tid> ma'kuntuk Kerana Allah sentiasa bersama kamu Di mana pun kamu berada Sebab itu kita dianjurkan Dan diperintahkan Pertama-tama jaga hubungan dengan Allah Apa maksud jaga hubungan dengan Allah? Yang Allah suruh dulu kita buat sebelum orang suruh yang Allah larang dulu kita tinggal sebelum orang larang. Yang Allah suka dulu jadi keutamaan sebelum cerita manusia suka. Yang Allah marah ini yang menjadi ketakutan kita sebelum cerita orang marah. Maka itu cara orang yang membina hubungan dengan Allah. Kalau kita utamakan perintah orang daripada perintah Allah. Kita takut orang marah daripada Allah marah. Kita takut nanti isteri kita marah kat kita. Suami kita mahu kat kita Anak-anak mahu kat kita Kawan-kawan dan lain-lain Kita lupa Allah yang mahu kita Kita tak takut Maka akan bercerai berailah kehidupan hubungan kita so, Rasulullah dah sebut bila Keutamaan kita manusia dengan meninggalkan Allah Allah akan jadikan manusia yang kita Beri keutamaan pada dia benci pada kita Kita keutamaan kita pada anak cucu Sungguh-sungguh anak cucu Dengan Tuhan tak ada Anak cucu lah Kesungguhan kita kawan-kawan kita Nanti Allah jadikan mereka benci pada kita Sebab itu Kata Aisyah dalam satu suratnya Nasihat Aisyah di Allah Dia kata bila salah seorang itu berbalah Kerana maksiatnya dengan Tuhan bila dua orang yang rapat Dekat Tiba berbalah Kerana salah satu daripada mereka Buat maksiat pada Tuhan Salah, salah, salah seorang Kalaupun tak dua-dua kerana Allah tak akan jadikan orang yang Allah sayang bersama dengan orang yang Allah benci. Mereka mereka tak boleh bersama. Dalam hadis Nabi kata apa? Al arwahun junudun mujannadah. Fama ta'arafa minha iktalah. Wa ma tara tanakara minha ikhtilaf. Roh itu suatu tentera yang bersepadu. Yang sesuai dengannya maka dia bersatu yang tidak sesuai sifat-sifatnya maka dia akan saling mengingkari. Maknanya kalau kita baik, kita akan cenderung dengan orang baik. Kalau kita jahat, kita akan cenderung dengan orang jahat. Kalau kita baik, kita tak akan gaduh dengan orang baik. Kita gaduh dengan orang jahat. Dan kalau kita jahat, kita tak akan gaduh dengan orang jahat, kita akan gaduh dengan orang baik. Sebab itu kita pun berhati, kita gaduh dengan siapa? Kalau kita berbalas dengan orang baik Berarti kita dalam posisi Orang yang berada dalam kelompok yang jahat Kalau kita berbalas dengan orang jahat Berarti kita berada dalam kelompok orang baik Sebab Allah dah sebut dia punya Arwah mujannadah Ruh yang mujannadah Mujannadah maksud dalam satu grup dan kumpulan Kita gini Kalau orang bersama kita setuju dengan apa pun kita buat Kita boleh baik dengan dia kalau orang yang bersama kita dia tak setuju dengan benda yang kita buat, kita tak boleh bersama dengan dia. Dia tak setuju kita solat. Dia tak setuju kita tutup aurat. Kita tak mungkin kawan. Kawan-kawan yang. yang bersetuju dengan kebaikan bersama dengan kita, sampailah salah seorangnya buat maksiat maka akan berlaku pertelagahan. Sehingga seorang kembali semula maka kembali baik. Sebab itu bila kita lihat hubungan kita dengan orang bila berlaku je kekhilafan Maka lihat dosa kita Ini yang disebut oleh Fudai bin Ayat Aku melihat Masalah isteri ku Masalah anak-anakku Dan masalah kenderaanku Bila dia bermasalah dengan ku Maka aku lihat ia ber Berkait dengan hubunganku dengan Allah Maka baiki di sana Sini selesai Orang-orang yang tanda kata ulama Bahawa dia punya hubungan dengan Allah setiap kali berlaku suatu kekurangan Dalam kehidupannya Paling pertama difikirkan taubat. Itu tanda dia ada hubungan dengan Allah. Apa pun masalah dia, baik meniaga dia masalah, baik dia dengan pasangan dia bermasalah, baik dia dengan kawan-kawan masalah, yang pertama-tama dibuatlah taubat pada Allah. Bimbang ini salah satu daripada signal tanda Allah Taala marah. Bila Allah Taala marah, Allah jadikan manusia marah. Maka kita tengok apakah manusia marah ini kerana Allah marah Atau manusia ini marah ini kerana Allah nak jadikan kita lebih kuat dalam ketaatan pada Allah Mencari reda Kali itu pertama-tama kita buat istighfar Taubat Kita kadang-kadang bila ada masalah dengan orang Habis masa nak baiki hubungan orang Habis masa Orang dia buat merajuk macam tu lah Merajuk Dia buat muka ketak Tahu nama dia Kenapa kita nak merayu pada manusia Yang wataknya begitu Bila Allah sebut dalam Quran Ni dalam Pada sebut Syed Abdul Qadir Pertama-tama yang perlu kita buat Baiki diri kita Sebab kamu tak boleh selalu bersama dengan aku Dan memang pun tak boleh bersama selalu Tuk-tuk guru kita nak bersama macam mana Subuh lah bersama Tu pun tidur separuh Sama tidur separuh Ataupun fikir ke lain Kuluh ke hilir fikir Duduk dengan guru dah Tapi fikir ke lain Dan kita mungkin maghrib je Isyak je Lepas tu kita bersama diri kita Dan bersama kesibukan kita Lepas tu kata Syamdu Qadir Kamu tak mungkin akan selalu datang jumpa aku Dan memang tak patut pun selalu datang jumpa aku Sebab kamu ada tanggungjawab kamu Duduk melekat dengan Tok Guru yang orang tak ada kerja Dia kan ada bini dia, dia ada anak-anak dia Dia akan bersama istri anak-anak dia Dia ada kerja dia, dia ada urusan dengan sekian-sekian Maka kamu kena kawal diri kamu sendiri Kawal diri sendiri untuk jadi baik Kawalan yang disebut tadi Ingat mati Dan bina hubungan dengan Allah Dan putuskan hubungan dengan manusia Baik berhubung masih kita nak terang tentang hubungan dengan manusia Dan hubungan dengan Allah Dalam Quran bila Allah sebut apa Innal insana khuliqa halua Iza massahu syarru jazua Wa iza massahu khairu manua illa muslim. Kata Allah sesungguhnya manusia itu sifatnya sentiasa bimbang. Haluan ni masuk keluh kesah. Bahasa mudah bimbang takut selalu. Ada je benda kita takut. Hal suami kita, hal anak-anak kita, hal kerja kita, hal bisnes kita, hal pangkat kita adalah. tiap-tiap hari hidup dengan bimbang. Ada je benda kita bimbang. Ada je benda kita, je benda kita takut. Ada je benda kita bimbang terlepas daripada kita Atau mungkin datang pada kita musibah ini Bila kata Allah Bila dia dapat keburukan Keburukan pada penilaian dia Bukan pada sisi Allah Pada sisi Allah tidak ada yang buruk Semua baik Jadi kita kalau banjir Bagi kita buruk lah Tidak di sisi Allah ia baik Banjir itu baik Kemarau bagi kita tak baik lah Maksud buruk di sini di sisi kita bila ditimpa dengan keburukan benda yang tak suka jazua pemaksud jazua maka bertambahlah resah dia bertambahlah sedih dan putus asanya bertambahlah kecewa dan juga lemahnya ini makna jazu jadi lemah jadi kecewa ini tak semangat putus asa Wa iza masahul khairu tapi kalau dia dapat benda baik pula saham naik bisnes jalan anak tambah rezeki melimpah ruah manua ah, dia ada perangai takut hilang pula benda tu anak ramai yang nanti mati anak saya kan sakit kan ni rezeki saya ni nanti kurang kan dia mula rasa manua ah. manua ah, sama makna kedekut Kedekut manifestasi daripada sifat bimbang takut dihilang Maka kita pun kedekut masa dengan Allah untuk bersama dengan anak-anak kita Dengan Allah kita pergi dengan anak-anak tak? Sebab kita sayang anak-anak Itu kita tiap masa dengan anak Patut maghrib pergi masjid pun dengan anak Patut ke masjid tu kurang masjid, main dengan anak je Waktu dia waktu dengan anak dia bukan waktu dia dengan Allah Ya sahabat-sahabat Dia -sahabat, orang main anak juga Tapi masuk waktu solat Nampak pertama masjid Nampak pertama solat jemaah Itu pertama Lepas tu nak main-main Tapi kita lain hari ni Hari ni masjid surah tu bukan keutamaan Anak nombor satu Anak kita nak situ nak ke sini Kita utamakan Kita bimbang Kalau masa kurang anak Salon anak Bagi kita lah Ini normal cara kita berfikir Kemudian kita pun ada bisnes ni Kalau bisnes kita tinggal Boleh masalah Walaupun dah untung banyak Patutnya kita bila sampai waktu solat Solat lah Tak Bisnes-bisnes juga Kita cerita bisnes dia lagi Tak habis lagi Kuliah-kuliah pun tak pergi Sebab bisnes Bimbang nanti Jatuh kan Ini dia ada sifat manua Rasa takut benda tu hilang Dan kedekut dia dengan Tuhan sebab kita kalau berkira masa dengan Tuhan Kedekut dia tu Kemudian kata Allah Bila Allah sebut masalah manusia Allah pun sebut satu pengecualian Illal musallin Melainkan orang yang solat Apa maksudnya? Melainkan orang yang ada hubungan dengan Allah Orang yang ada hubungan dengan Allah Dan apa situasi pun Dia tetap letak diri dia dengan Allah Susah Senang Dia dengan Allah Nabi SAW bila, di, bila baginda susah Ada masalah Nabi solat Nabi senang pun Nabi syukur dengan solat Jawapannya pada solat kita serabut, kita pergi solat Kita gembira, solat Wa iman sebagai satu doa Wa iman sebagai satu tanda syukur Kali itu bila Rasulullah doa solat sampai bengkak kaki apa yang baginda Sallallahu alaihi wasallam sebut Afala akunu abdan syakura Apakah tidak boleh aku bersyukur pada Allah Solat Tanda syukur Dan solat juga Tanda ataupun alamat Ataupun cara untuk kita berdoa pada Allah Sebab dalam definisi as-salat As-salatu hiya doa Salat itu ialah doa Atau as-salatu huwa doa Salat itu dia adalah doa Orang yang sentiasa salat Maknanya dia sentiasa berdoa kepada Allah Maknanya dia sentiasa jaga hubungan dengan Allah Jadi Allah dah beri satu konstruksi pada kita Atau satu solusi Solusinya apa? Kita punya perangai sentiasa takut bimbang Tapi bila kita salat Terjaga benda itu Artinya kita jaga hubungan dengan Allah kita dah sebut eh, pertama-tama tanda orang jaga hubungan dengan Allah bila ada je masalah dia mesti taubat mesti taubat yang kedua bila dia ada masalah dalam hidupnya maka dia mesti muhasabah mesti kat mana selek dia kat mana silap dia yang ketiga bila mana dia ada masalah dia mesti mendampingi orang soleh dia akan rujuk kepada ahlinya Mesti Para sahabat Ridwan Allah yang alaih ajma'in Ada je masalah Tak ada masalah apa Datang jumpa Rasulullah Mesti datang Kok mana pun datang Dan berikutnya Sebab Rasulullah wafat Mana-mana orang yang ada masalah Mesti mereka jumpa Sahabat-sahabat yang Ternama Yang terkenal dengan ilmu Zaid bin Harissa Zaid bin Sabit Sebagai contoh Abu Musa al-Syari Abdullah bin Mas'ud Bahkan mereka bertemu Ahmad Al-Khattah Abu Siddiq Dan lain-lain sebab itu tanda orang ada hubungan dengan Allah dia akan cari orang yang lebih dekat dengan Allah siapa yang lebih dekat dengan Allah